Okay, assalamualaikum. Ni lepas din kita buat apa waterproofing. Si main label dia yang kita buat waterproofing. Dan asal apa kita dah buat sama juga dia. So, insyaAllah dia doakan semoga okeylah. Cuaca pun tak boleh nak. Kalau dia tak pantau ada apa kita okey. Cuaca panas. Nanti bila hujan nanti kita datang balik tengok keadaan. Okay, assalamualaikum, bye.